Hello friends, once again welcome back to my channel. Friends, apa muka dia samaing kalau anda muka naya video load tu boleh. Adun mungkin ada cerai kari. Ninggalan de video first day itu kanan na kuteran agil. Adu boleh itu rei channel subscribe cie ata kuteran agil. Ipol tenir video ko tarik kanan na cuman subscribe button de klik kia. Turun erina bell button kudu na enable cie do. Karena cie dah upload ini nllah pudia video kalau ningka apol tenir notification na hilabiko. Adu boleh iri video ningka istimewa ingi terus cie video ni like kia. Adu boleh ninggalan beliare abih prank lan nirdeshan kalau video ko tarik comment day rei perita. Adu boleh iri arwah ninggalan mati rei ata kuteri ko kanan share do. Gabran samu video load tu boleh. Friends, apa mungkin oke engan? Nah, pada ni itu, jangan ente kalau lah rentet device ni kan cerap. Apa pala device ni, pala type lah, awal cerap. So almost ni, lah itu lah sama. Anu, ente kalau lah rentet device ni, cerai cerai berbeza sangat lah. Apa ini di sini, nihaku phone le long type screenshot edukan sahdi kau dah. Apa long type screenshot edukum, amala sahdi kau dah. Apa amala phone le, ini screen le petra bagi orang ini home screen deh. Apa ini taruh ti ni illa. Apa angan allah, dah makian dah ini long shot edukan betul lah. Makian ini petra bagan dah ni allah di lolo. Tapi amal kiri page jo, alanggi macam Tenggelam sambongan la kenan tengah, ada itu page awam peribadat taruh terendah. Apa angan allah dah amak ke longa itu la screenshot terdakam petiolo. Apa adine itu yang justru kan cerah, adine itu yang ipo pada justru ni YouTube ni open je itu terendah. Ipo nengah korang kana baju, ipo yeri page, yeri screen la kana ni yeri bagel la, ada lesan taruh terendah. Apa yeri page awam ke screenshot terdakam petio. Apa yang ipo orang kori lengta itu la je page orang kani kena, apa ente complete video la je sectionana. Okay, apa ni? Ani pun ini orang screenshot edukan buat ni iri bago. Apa adine itu? Nama phone le, enggan ana mula screenshot edukale. Awe di sini screenshot eduk aja setia. Tengok orang screenshot edukan. Friends, apa ni? Ani orang screenshot edukan badan ni. Ani ku orang tarik orang option orang mana terenda. Ada itu share, ada boleh pencil ni icon ni crop pa icon mana terenda. Ada boleh macam ni arrow gana taruh telur arrow icon orang mana terenda. Ia arrow icon lori justi klik kia. Apa ni? Ani orang justi di lori orang klik kia. Apa klik kia? Ini iri page justi orang taruh tu erenda gana. Adu boleh am window pada klikkan, apa window taruh tu beri naga. Anggana niaga ke atratolom taruh tu beri naga, ari page ini de, atratolom niaga la dilot tu pada klikkan. Apa yang ane pada reward pada klikkan ini de, apa reward taruh tu pada mana de, apa reward length lori screenshot yang pada edit gaya ni de. Apa edukon dor niaga ke pada sedi le kana, apa niaga le edit ari screenshot ini ari walipun niaga ke kana baju, ari page atratolom niaga le edit de. Apa ni adu pada justru Samsung le ane kani kuno de, adu boleh ni de le material device ni de Huawei le, adu gurian ane justru pattern ni ane kani kuno de ana. Apa ye edit foto ini pun niaga justru ane view chain ane tengah, ari edit ari screenshot lori justru ane pada klikkan, alangka niaga le gallery le poit beri naga le noka. Okay, adanya sih, saya ada tari screenshot lalu tu, saya justru orang klik kia, na. Apa klik kia, tapi ni kita direct gallery orang tu, dia gallery orang itu orang open je, na. Open je, ini anda kiri riidi lah, awa edita screenshot kana, beti. Apa ini anda nalla riidi le kana, na, tenggi lipat cerda ita kana, na. Apa nalla riidi le kana, na, tenggi justru orang zoom iya, saya orang zoom iya, na. Zoom iya, ini anda bandar riidi le, anda zoom iya itu orang setia. Adanya sih, anda kiri saya edita, hari complete screenshot orang kana, beti. Beti, apa edita screenshot itu, apa hari murven bagangalo. Ia rata screenshot itu ada ulupat terdengar. Apa ini di dalam kita Samsung device laka screenshot terdengar. Okey ni aduh boleh anda Huawei device ini kuri jasian kan cera. Friends, apa ninggalu pada kanan anda Huawei phone ini screen ana. Apa ini dulu, jangan awalnya same page yang anda open je ana. Okey, adanya sih, jangan anda screenshot terdengar. Amala phone le normal aite screenshot terdengar. Boleh Huawei le, jangan anda jasian screenshot terdengar ana. Apa screenshot terdengar. Adanya sih, yadta aite screenshot lalu jasian klik kia. Apa klik kia, baru page anda open aye wanda terdengar. Baru page na tarik itu pada amala share button. Aduh boleh edit yang baru ini ada option, aduh boleh scroll short yang baru ini ada option, aduh boleh delete yang baru ini ada option. Apa ini le? Ia re scroll short yang baru ini ada option lori jadi anda klik kia. Ipo ada kana baju, aduh automatic kaita ari page wala open aite taruh tu pohon lagi kana. Apa Samsung le? Amak kita berana, atra tola amal taruh tu dilo tengen klik kece ya no. Apa ini le automatic kaita scroll down aite pohon ni yang aku kana baju. Apa Samsung le? Samada cundu kodi AC ane dile. Apa ini le automatic kaita wala taruh tu pohon nanda. Apa ini le, niaga ke atratolong taruh tu, erna atratolong, eye kerja niaga ke justru screen lor tu nak klik kia.
അപ്പോൾ എൻ്റെ ഇതിപ്പോൾ ജസ്റ്റ് ഒരുപാട് താഴോട്ട് വന്നിട്ടുണ്ട്. ഞാൻ ഇവിടെ ജസ്റ്റ് സ്ക്രീനിലോട്ട് ഒന്ന് ക്ലിക്ക് ചെയ്യണം. അപ്പോൾ ഇത്രേ ഉള്ളൂ. അപ്പോൾ ഇതിപ്പോൾ നമ്മളെ ഗാലറി സേവ് ആയിട്ടുണ്ട്. ഞാൻ ജസ്റ്റ് പെട്ടെന്ന് തന്നെ ഗാലറി ഇവിടെ ഓപ്പൺ ചെയ്യണം. ഓപ്പൺ ചെയ്തിട്ട് ആ ഒരു ഫയൽ ഇവിടെ കാണാം. അപ്പോൾ നേരത്തെ നമ്മൾ കണ്ട അതേപോലെ തന്നെ നമുക്ക് സൂം ചെയ്ത് നമുക്ക് ആ ഒരു ഇത് വ്യൂ ചെയ്യാൻ സാധിക്കും. ആ ഒരു ഒറ്റ സ്ക്രീൻഷോട്ടായിട്ട് ഇവിടെ കിട്ടിയിട്ടുണ്ട്. ഓക്കെ ഫ്രണ്ട്സ്, അപ്പോൾ ഈ വീഡിയോ ഇത്രയുള്ളൂ. അപ്പോൾ ഈ വീഡിയോ നിങ്ങൾക്ക് ഇഷ്ടമായെന്ന് വിചാരിക്കുന്നു. അപ്പോൾ ഇതിനും നല്ലൊരു വീഡിയോ ആയി നമുക്ക് വീണ്ടും കാണാം. താങ്ക് യു ഫോർ വാച്ചിങ് വീഡിയോ.